Semalam saya maklumkan ada 3 kes, tapi 2 kes tu ia saringan, iaitu seorang juru bahasa isyarat di parlimen dan juga seorang pembantu pegawai pembantu kepada Yang Berhormat Senator yang didapati positif, dan seorang polis bantuan yang berkhidmat di PMO itu telah juga disaring dan didapati positif. Beliau juga ada tugasan di parlimen. Jadi keseluruhan ini ada 3 kes yang positif. Kita menjalankan saringan 3 hari sebelum sidang parlimen, dan saringan ini melibatkan ahli parlimen dan petugas-petugas dan juga mereka dari kementerian-kementerian lain yang akan bertugas di parlimen. Jadi hari ini kita lihat saringan yang pertama, contohnya yang kes pegawai pembantu kepada Yang Berhormat Senator telah dikesan positif, dan 12 kontak rapat telah pun diasingkan dan dikuarantinkan. Dan ujian setakat ini untuk 12 adalah negatif, tapi kita masih dalam tempoh inkubasi untuk tempoh 14 hari. Yang jurubahasa juga dikesan positif, iaitu sebelum sidang parlimen, iaitu 3 hari sebelum sidang parlimen, dan kita juga telah mengenal pasti 7 kontak rapat dan sekarang ini telah dikuarantinkan. Dan yang untuk polis bantuan yang berkhidmat di PMO ada tugasan khas di parlimen, beliau juga dikenal pasti positif, dan juga tiga rakan beliau positif dan juga isteri positif. Jadi saringan sedang dijalankan di PMO, contohnya ada kluster baru yang telah dikenal pasti, iaitu kluster Sri Dana, iaitu melibatkan 5 kes polis bantuan. Jadi sekarang ni yang penting ialah kita melihat kepada saringan iaitu sebelum sidang parlimen bermula. Dan kita juga menasihati semua yang bertugas ataupun ahli parlimen yang hadir ke sesi sidang parlimen untuk patuh kepada SOP yang telah kita sarankan. Bukan hanya di parlimen tetapi juga tempoh 6 minggu apabila kembali ke hotel ataupun di komuniti, pastikan kita juga amalkan supaya kita tidak dijangkiti. Jangkitan, kebanyakan jangkitan bukan di parlimen tapi di luar. Tetapi kalau hadir di perhimpunan di parlimen, kalau tidak patuh pada SOP, kemungkinan kebarangkalian dijangkiti itu ada. Jadi kita hanya melaksanakan ujian ini 3 hari sebelum sesi parlimen. Kementerian Kesihatan juga cadangkan untuk kita melaksanakan ujian berkala, iaitu bukan hanya pada permulaan sesi parlimen 3 hari sebelum sidang parlimen, tetapi juga berkala, iaitu 2 minggu kita akan jalankan ujian. Ini cadangan daripada Kementerian Kesihatan. Kita juga telah memperketatkan dari segi kehadiran ke parlimen, iaitu pegawai-pegawai yang perlu hadir di parlimen pastikan mereka telah diuji, dan kalau boleh menggunakan video conferencing. Kalau terpaksa hadir juga, mereka dimestikan jalankan ujian tersebut. Walaupun kita ada saringan suhu dan sebagainya, tetapi kita tahu dan kita maklum 60 hingga 70% daripada pembawa tiada gejala, dan ini yang kita bimbangkan. Risiko tetap ada, tetapi Kementerian Kesihatan akan menjalankan penilaian risiko daripada masa ke semasa, dan kita akan bekerjasama dengan kementerian-kementerian lain untuk pastikan kita boleh memutuskan jangkitan ataupun mengelakkan jangkitan yang berlaku di parlimen.